Hai, saya Afnan Daniel. Hai, saya Faiza. Hai, nama saya Mik. Saya Nur Amira Liana. Saya pula naik manca. Saya pula Nurul Nazihah. Kami dari kumpulan Momoka Bili. Hai, hari ni saya nak cerita tentang vocal disease. Vocal disease tu ada banyak, tapi salah satunya adalah laryngitis. Laryngitis ni adalah radang yang berada dalam laring lah. Radang yang berada dalam pita suara yang berada dalam kerongkong kita ni. Okey, macam ni kita nak tahu kita ni ada laryngitis ke tak? Yang pertama adalah batuk, sakit tekak, demam, suara menjadi serak dan suara pun suara hilang. Tapi untuk budak-budak, kalau budak-budak ni ada laryngitis, dia boleh menyebabkan budak tu susah untuk bernafas. Sebab saluran pernafasan dia menjadi sempit. Okey, laryngitis ni terbahagi kepada dua, iaitu akut dan yang kedua adalah kronik. Akut ni infeksi dia ambil masa dalam hari, bahkan boleh dalam seminggu dua. Antara sebab-sebabnya adalah cedera pita suara. Cedera pita suara tu sebab dia menggunakan suara bercakap secara kuat, bernyanyi dan juga menjerit-jerit. Okey, yang kedua adalah infeksi daripada virus dan juga bakteria. Okey, apabila kuman masuk dalam kerongkong, dia akan merosakkan pita suara tu lah. Okey, yang kedua adalah laryngitis kronik. Laryngitis kronik ni dia mengambil masa selama lebih daripada 3 minggu. Antara sebab-sebabnya adalah merokok, minum minuman beralkohol dan juga menggunakan suara secara berlebih-lebihan. Contohnya macam penyanyi dan juga penyorak. Itu saja. Okey, seterusnya saya akan membahaskan tentang salah satu penyakit yang lain selain daripada laryngitis, yaitu nodal vocal cord yang berbentuk seperti ini. Seperti yang kamu lihat, terdapat benjolan kecil yang muncul di antara pita suara. Okey, contohnya ini pita suara kita. Nodal vocal cord itu akan tumbuh di salah satu jaringan atau kedua-duanya. Apabila nodal vocal cord ini muncul, dia akan menyebabkan kesulitan bercakap, kesulitan untuk menyanyi ataupun pelbagai aktiviti yang melibatkan suara. Okey. Nodal vocal cord ini sering berlaku di golongan wanita yang dari umuran daripada 20 hingga ke 50 tahun. Tetapi dia juga sering berlaku pada setiap golongan, tidak kira tua muda. Okey, nodal vocal cord ini dia bukanlah kanser kerana walaupun dia terdapat pertumbuhan itu, tapi dia boleh dirawat. Okey, kecuali seseorang itu mengalaminya namun terus menggunakan suara secara keras, nodal vocal cord ini akan semakin membesar dan mengeras. Oleh itu, orang itu haruslah peka dan mengambil tindakan. Okey, apakah punca-punca daripada ketumbuhan nodal vocal cord ini? Okey, pertama sekali, penggunaan suara secara berlebihan. Contohnya seseorang itu sedang bercakap dengan keras untuk memanggil temannya yang dari jauh dan berterusan benda itu. Dan kedua sekali ialah menyanyi melebihi batas. Apabila seseorang menyanyi dengan secara tinggi dan paksa untuk mencapai satu pitch itu, nodal vocal cord ini akan muncul pelan-pelan. Dia akan muncul dari kecil dan akan membesar. Okey. Dan ketiga ialah mengkonsumsi ataupun mengambil barang-barang seperti alkohol secara berlebihan ataupun rokok. Rokok juga yang mempunyai tar akan menyebabkan ketumbuhan nodal vocal cord ini. Dan seterusnya, nodal vocal cord ini sering berlaku di dalam golongan, selain daripada wanita tadi, dia juga berlaku di dalam kalangan orang-orang yang menggunakan suara untuk pekerjaan. Contohnya seperti penyanyi, pelakon, dan terutamanya pemberita. Dan nodal vocal cord ini boleh dirawat dengan pelbagai cara. Okey, tadi disebutkan pasal vocal laryngitis dalam vocal disease. Yang seterusnya adalah vocal cord paralysis, di mana vocal cord paralysis ni adalah satu keadaan tidak dapat mengawal pergerakan otot dalam mengawal suara kita. So benda ni berlaku bila impuls saraf dalam kotak suara kita ni terganggu, iaitu kita punya larynx. So
benda ni akan mengakibatkan dalam kelumpuhan otot pita suara kita, jadi susah untuk bercakap, susah untuk bernafas. So yang susah untuk bernafas, untuk bercakap ni, pita suara kita ni akan lebih daripada sekadar bunyi. So antara tanda-tandanya adalah suara kita jadi serak, suara kita jadi macam apa orang panggil, nafas kita dalam suara kita ni tak better, dia punya kualiti. So dalam vocal cord paralysis ni juga berlaku disebabkan kerosakan saraf semasa pembedahan lah, ataupun jangkitan-jangkitan virus, ataupun menghadapi penyakit kanser. Okay. Itu sahaja dari saya. Hai guys, tadi diorang sudah cakap tentang penyakit vokal. Jadi seterusnya saya akan bagikan atau kongsikan bagaimana cara untuk kita menghindari ataupun menjaga vokal suara kita. Yang pertama yaitu saya akan bercakap tentang vocal fold cyst. Apa yang ada dalam vocal fold cyst ini adalah saya akan sentuh pada 3 bahagian. Itu yang pertama, kita mestilah menjaga kelembapan pita suara kita. Apa itu menjaga kelembapan pita suara? Ialah yang first adalah kita haruslah banyakkan minum air putih. Selebihnya adalah 8 gelas sehari itu lebih daripada cukup. Bukan itu saja, kita janganlah mengambil air-air yang berkafein. Dan poin yang kedua adalah hindari iritan vokal. Hindari iritan vokal ini bermaksud, yang first saya akan bagi contoh bagi golongan yang merokok. Bagi golongan yang merokok, mereka seboleh-bolehnya kurangkan untuk mengambil rokok ataupun lebih baik untuk berhenti. Karena asap rokok ini mempunyai tar dan juga kimia. Dan seterusnya, hindari tempat-tempat yang berdebu, berasap. Itu menghindari risiko yang lebih tinggi lah. Dan yang terakhir sekali, yaitu poin yang ketiga adalah hindari tekanan yang berlebihan pada pita suara kita. Seperti contoh, apabila kita bernyanyi, jangan kita terlalu memaksa pada nada yang tinggi, karena ada orang yang hebat pada nada yang bawah, ada orang yang hebat pada nada yang tinggi. So kita tidak boleh terlalu memaksa nada vokal kita di tahap yang terlalu maksimum. Dan seterusnya yaitu apabila kita memanggil seorang itu tidak perlulah kita berteriak, karena itu akan mengganggu ataupun memecahkan pita suara kita. Untuk vocal care, yang paling penting sekali ialah pemanasan vokal. Pemanasan vokal ni dilakukan sebelum menyanyi, sebelum mengacara TV, sebelum orang tu menyampaikan radio. Sebab benda ni sangat penting untuk menghangatkan dan melonggarkan pita suara anda. Jadi nada suara anda yang terhasilkan tu stabil. Untuk step kedua ialah menggunakan teknik vokal anda dengan betul. Di sini saya percaya bahawa semua orang mempunyai range vokal yang tersendiri. Macam saya sendiri, saya tidak boleh meniru mana-mana penyanyi seperti Ziana Zain sebab itu bukan range vokal saya. Jadi di sini adalah penting untuk menggunakan vokal anda mengikut keselesaan anda tersendiri. Yang ketiga adalah menjaga kesihatan vokal anda dengan betul. Di sini saya akan menerangkan pasal vocal therapy. Vocal therapy ni di mana kita bukan sahaja penyanyi yang profesional, tapi kita pun boleh pergi ke vocal therapy ni untuk mendapatkan tips penjagaan vokal dengan betul, di mana untuk pergi ke vocal therapy ni dia akan menerangkan secara detail lagi pasal vocal health ataupun penyakit mengenai vokal. Okey, seterusnya adalah untuk penyakit laringitis. Cara penjagaan penyakit laringitis yang pertama adalah minum air putih yang cukup. Hal ini dikatakan demikian kerana dapat mengurangi iritasi pada badan anda. Yang seterusnya adalah jauhkan diri anda daripada bahan kimia, asap rokok dan polusi udara. Dan yang ketiga adalah menjaga kesihatan umum. Hal ini dikatakan demikian kerana anda hendaklah tidur yang cukup, menjaga gizi makanan anda dan kekal aktif sepanjang hari.